Hai guys, selamat datang ke channel Cars of Malaysia. Hari ini kita akan review kereta Proton Saga Premium S dan ia adalah varian tertinggi daripada 4 varian Proton Saga dan ia berharga RM44,800. Saya memang gemar dengan kereta dalam segmen Proton Saga ni iaitu segmen A sebab kebanyakan daripada kita hanya memerlukan satu kereta untuk pergi dari point A ke point B. Saya sendiri memiliki kereta Pro 2 Axia dan ia dah berkhidmat dengan setia untuk saya selama 6 tahun walaupun saya tak adalah nak membelai dia sangat. Kereta dalam segmen A ni sesuai untuk beberapa golongan orang, antaranya golongan yang baru mula bekerja, golongan yang dah lama bekerja tapi ada komitmen ataupun cita-cita yang lain, golongan yang dah bersara, golongan yang nakkan financial freedom dan macam-macam lagi golongan yang lain. Dan kebanyakan kita apabila kita membeli kereta, kita nak dia jadi kereta yang boleh melakukan segala-galanya ataupun one car to do it all sebab harga kereta di Malaysia agak mahal. Dan memang jadi satu paradoks lah sebab kita nak kereta yang mampu milik tapi juga boleh buat segala-galanya. Jadi ini ke dia? Jom kita tengok. Dari segi rupa, Proton Saga ni boleh dikatakan dia sedap mata memandang lah. Dalam segmen harga ni, kita nak macam mana lagi kan? Asalkan tak ada proportion ataupun bentuk yang pelik-pelik, okey lah tu. Untuk lampu dia pula, kereta Proton Saga ni dia pakai lampu jenis halogen reflector untuk semua 4 varian dia. Dan dari segi suluhan dia, saya rasa dia boleh improve sikit lah. Yang first kali dia pakai halogen reflector dan ada kereta pada zaman yang dulu pun, kereta Axia saya, dia pakai lampu halogen projector dan suluhan dia lebih baik. Kereta Honda City GM6 yang dulu pun pakai halogen reflector dan saya rasa suluhan dia lebih baik sikit daripada suluhan lampu kereta Proton Saga ni. Rim dia pula nampak kecil tapi sebenarnya adalah rim bersaiz 15 inci. Mungkin disebabkan design dia nampak agak kecil sedikit. Kereta Proton macam biasa, dia punya lug nut semua ada cover dan untuk kereta Proton Saga ni, dia didatangkan dengan tayar Atlas AS380 dan dekat tayar ni ada tulisan yang tulis soundless. Jadi sepatutnya tayar ni adalah tayar yang agak senyap. Saya dah drive kereta ni agak jauh, lebih daripada 400 km dan saya rasa bolehlah dikatakan yang tayar ni agak senyap. Dari segi dia punya brake dan suspension pula tak ada apa yang special. Dia adalah kereta segmen A dan macam biasa dia pakai McPherson strut dekat depan, torsion beam dekat belakang dan brake dia adalah disc brake dekat depan dan drum brake dekat belakang. Kereta Saga ni pun ada keyless entry tapi hanya untuk varian Premium S sahaja dan dia hanya berfungsi untuk pintu driver sahaja. Okey, unit test drive Proton Saga yang kita drive ni adalah kereta yang dah agak lama sikit. Kereta Proton Saga ni pun bukanlah baru sangat. Jadi dia punya mileage dah lebih kurang 20,000 km dan dekat kereta ni kita dah boleh nampak sedikit wear and tear dan saya rasa ni adalah satu benda yang baguslah kita boleh perhati apa yang ada kat kereta ni setelah 20,000 km. Jadi dia punya body kit alhamdulillah masih lagi terletak dengan cantik dan benda-benda lain pun masih lagi dalam keadaan yang elok. Yang cuma kurang sikit di sini adalah lampu belakang Proton Saga ni. Jadi lampu dekat bahagian dalam ni dia dah masuk air sikit dan yang tak bestnya ialah apabila kita buka boot, air daripada lampu ni akan menitik masuk ke dalam boot. So design kereta Proton Saga ni sebenarnya adalah satu design yang agak lama sebenarnya. So kalau kita tengok dia punya dashboard, asas bentuk dashboard dia masih adalah asas bentuk dashboard untuk Proton Saga BLM. Dan kereta-kereta yang lama ni, dia punya dashboard sebenarnya agak jauh daripada driver. So benda ni adalah benda yang general. Even kereta Toyota GT86 apabila dia berubah kepada Toyota GR86, dashboard dia makin dekat dengan driver. Jadi Proton Saga ni walaupun dia dah tapered satu skrin dekat tengah ni, design dia masih lagi rasa agak lama dan kita perlu hulur tangan kita sepenuhnya untuk capai kebanyakan kontrol. Kereta-kereta zaman sekarang, kita hulur tangan sikit je, dah sampai dia punya controls. Tapi yang saya suka, dia masih pakai banyak physical buttons, terutamanya untuk kontrol aircon dia. Jadi walaupun kita tengah memandu, kita tengah pandang ke depan, kita boleh adjust kelajuan kipas dan kesejukan aircon dengan mudah. Tak payah tengok pun. Okey, walaupun kereta Saga ni saya suka dia punya kontrol untuk aircon ni, satu kekurangan dia ialah dia tak ada pilihan mode aircon, iaitu dia punya mode aircon vent. Jadi dia punya aircon vent hanya berfungsi di sini saja, di bahagian tengah-tengah ni saja
Dia tak ada aircon vent yang blow kepada kaki kita. Dia juga tak ada aircon vent yang blow kepada windscreen untuk mengurangkan kabus. Saya rasa benda ni sepatutnya adalah benda yang basic. Even kereta Pro 2 Asia saya yang lama ada feature ni dan dia menambah kepada keselesaan dalam kabin. Next, steering dia pula bagus sebab dia ada tilt adjustment dekat sini dan benda ni dah jadi satu benda yang agak standard juga. Even kereta Pro 2 Asia, tak silap saya kereta Asia variant AV dan X, dia pun dapat tilt adjustment untuk dia punya steering wheel. Steering ni juga ada multi-function button tapi yang kurangnya adalah dia tak ada backlighting. Alright, steering ni juga agak unik sebenarnya sebab kereta Proton Saga dia masih pakai sistem hydraulic power steering. Yang kurangnya dekat kawasan steering wheel ni adalah dia punya wiper stalk. So dia tak ada motion untuk one swipe sahaja. So bila kita nak one swipe, kita tarik ke depan dan benda ni akan eject air wiper jugalah. Ataupun kita boleh masukkan dia kepada interval yang low sekali kemudian tutup balik. Selalunya kereta dia akan ada satu motion tolak ke atas dan dia akan swipe satu kali sahaja. So seat kereta Proton Saga ni dia punya adjustment semua adalah adjustment manual lah dan ni adalah perkara biasa untuk kereta dalam segmen A. Kereta Saga ni juga ada height adjustment untuk seat driver. Tapi walaupun pada kedudukan yang paling rendah, saya boleh kata yang dia punya ceiling ni agak rendah juga. So walaupun saya hanya berketinggian 165 cm, saya punya kepala ni dah nak cecah ceiling. So kalau mereka yang lebih tinggi sikit, mungkin akan rasa sedikit claustrophobic dalam kereta Proton Saga ni. Dari segi ergonomics yang lain, saya rasa okey. Kereta segmen A memang tak ada armrest, tu adalah perkara biasa. Okey, tadi saya cakap kereta ni dashboard dia menampakkan dia punya umur yang agak tua. Satu lagi benda yang menampakkan umur design kereta Proton Saga ni adalah size seat dia. Jadi walaupun saya hanya bersaiz 165 cm, kita boleh nampak kat sini bahu saya lebih tinggi daripada backrest kerusi ni dan juga lebih lebar pada backrest kerusi ni. Jadi kereta zaman sekarang kerusi dia dah makin besar, makin supportive. Even kereta Pro 2 Asia bila ditukar kepada platform DNGA, seat dia dah makin besar. Screen head unit dalam Proton Saga ni bukanlah yang paling canggih dan juga bukanlah yang paling besar, tapi okey, dia agak functional juga dan dia ada function easy connection ataupun carbon link. So kita boleh je nak mirror link dengan phone kita melalui port USB. Dia juga ada function video dan galeri untuk mainkan media melalui port USB. Kita ada beberapa settings untuk screen ni, dia punya audio, equalizer dan juga position audio ni. Dan dia juga ada reverse camera walaupun tak berapa HD tapi ada dan boleh dikatakan agak jelas, senanglah untuk kita parking kereta ni. Tapi saya punya favourite feature dalam screen Proton Saga ni adalah dia punya reminder apabila kita off kereta. Jadi bila kita off kereta, dia akan remind kita untuk tidak tinggalkan barang-barang yang berharga, termasuklah anak kita dekat seat belakang. Okey, so kereta Proton Saga ni mungkin ada yang beli sebagai kereta pertama waktu kita bujang, tapi dia juga sesuai sebagai kereta keluarga yang pertama. Dan sebagai kereta keluarga, dia kenalah ada cubby space yang besar dan praktikal. Tapi sayangnya kereta Proton Saga ni, design dia adalah design yang lama, jadi cubby space dia agak limited sikit. So dia punya door bin dekat depan, size dia boleh dikatakan kecil. Dia punya center console style dia adalah style lama, jadi tak banyak storage space. Dekat belakang ni kita ada pocket belakang kerusi depan, juga agak kecil tapi ada, okey. Dan untuk door bin dekat belakang, dia punya size hanya boleh muat satu botol sahaja. Dekat belakang ni pun tak ada armrest, tak ada dua cup holder dekat sini. Dari segi ruang dekat belakang ni pula, saya rasa dia sebenarnya sangat memuaskan untuk kereta dalam segmen ni. So saya hanya berketinggian 165 cm. Kerusi driver ni diadjustkan kepada position saya dan ruang kaki dia sebenarnya agak besar. Dari segi keselesaan, dia punya bench ni tak adalah berapa nak supportive. So boleh nampak ada banyak gap di antara bench ni dan juga saya punya kaki. Dia pula ada satu level recline sahaja dan kedudukan dia boleh dikatakan relax. Sesuailah juga untuk journey yang jauh. Dekat belakang ni juga kita ada dua ISOFIX points, so kita boleh letak dua child seat. Ini adalah satu benda yang agak standard dalam kereta-kereta zaman sekarang walaupun kereta bajet. Dan di sini saya ada satu child seat yang agak lebar, right? Dan dengan satu child seat di sini,
hanya satu orang dewasa sahaja boleh duduk dengan selesa. Untuk boot kereta Proton Saga ni, dia ada electric release dekat sebelah butang T ni. Dan kalau kita ingat, kereta Proton Saga yang dulu dia ada handle dekat tengah-tengah ni, tapi dia dah tukar sebab design yang dulu tu dia menyebabkan garnish ni patah ataupun tercabut lah. Dan saiz boot kereta Proton Saga ni dia kecil sedikit berbanding saiz boot kereta Prodobeza. Saiz boot kereta Proton Saga lebih kurang 420 liter. Saiz boot kereta Prodobeza lebih kurang 508 liter. Dan saiz boot kereta Proton Saga ni memang no doubt lebih kecil daripada saiz boot kereta segmen B. Jadi kita boleh muatkan satu suitcase yang besar dan mungkin juga satu suitcase yang bersaiz medium di situ, ataupun di sini saya ada satu backpack yang kita boleh letak. Okey. Kelebihan kereta Proton Saga ni adalah dia juga ada foldable rear seat, tapi foldable rear seat dia berlipat dalam ratio 100%, tak ada 60-40 split. Dan di bawah lantai boot Proton Saga ni dia ada spare wheel, tapi dia adalah jenis space saver. So kereta Proton Saga ni dia bernadikan enjin 1.3 liter NA, iaitu enjin CanPro VVT, dan enjin ni menghasilkan 95 PS dan 120 Nm torque. Transmisi yang digunakan adalah transmisi 4-speed automatic. Power dia cukup untuk pemanduan yang santai, ya, dan itulah cara yang sepatutnya kita bawa kereta ni. Jadi kalau saya bawa cruising di highway pada kelajuan 90 km sejam, enjin ni akan rev dalam lingkungan 2500 RPM dan dia masuk dalam gear 3. Kalau kita laju sikit pada kelajuan 110 km sejam, saya sedang memecut, ya, dia akan masuk ke gear 4 dan dia akan rev dalam lingkungan 3000 RPM pada gear 4 ni. Okey, so saya rasa yang dia punya kelajuan optimal dia kalau kita nak memandu secara santai adalah 90 km sejam. Mungkin kita boleh mungkin benda ni boleh improve lah kalau kita nak drive lebih laju, sebab pada kelajuan 110 km sejam 3000 RPM saya rasa ini bukanlah optimal untuk penjimatan minyak. Tapi karakter CanPro ni memang macam ni. Dia suka untuk rev pada kelajuan yang tinggi, dan kalau kita ni jenis yang berjiwa kelajuan, memang sesuai lah untuk bawa kereta Proton, ya, sebab dia bukanlah sports car, tapi dia punya karakter tu ala-ala macam sebuah sports car. Okey, handling dia pula saya rasa adalah handling yang sangat memuaskan. Saya rasa kereta Proton memang tak pernah mengecewakan lagi lah dari segi handling. Jadi handling dia, saya suka dia punya steering. Saya rasa dia punya steering sangat responsif, dan mungkin ini berkaitan dengan sistem power steering dia, iaitu sistem hydraulic power steering. Kereta Saga ni juga pada kelajuan yang tinggi saya rasa dia agak stabil juga. Sebagai kereta segmen A, saya rasa dia lebih meyakinkan lah untuk dibawa berbanding dengan kereta segmen A yang lain, ada yang rasa kurang stabil sikit pada kelajuan yang tinggi. Apa yang saya rasa boleh improve untuk handling Proton Saga ni adalah dari segi dia punya brake dan juga tayar. Jadi saya rasa brake dia boleh mencengkam dengan lebih kuat sikit, dan tayar dia juga boleh menggunakan grip yang lebih sikit lah. Tapi tayar dia sebenarnya dia telah memilih tayar yang lebih kepada ke arah comfort. Jadi tayar dia adalah tayar Atlas AS380, dan dekat tayar tu ada tulis perkataan soundless. Saya rasa tayar dia lembut sedikit dan baguslah, sebab kereta ni sebagai kereta family memang itulah tujuan dia. Tapi kalau kita jenis yang nak bawa spirited driving sikit, bolehlah upgrade brake dan tayar sahaja, dan saya rasa boleh dah untuk kita dapat satu kereta kecil yang agak seronok untuk dipandu. Okey, cakap pasal tayar dia ni yang ada tulis perkataan soundless tu, jadi saya rasa dia punya NVH levels pun boleh dipuji. Saya tak dengar sangat sebenarnya dia punya road noise ni, which is a good thing. Bunyi yang kuat saya rasa adalah bunyi enjin dan juga bunyi wind noise lah daripada tepi tingkap ni.
Daripada segi tayar memang kurang sikit bunyi dia. Okay, berkaitan dengan NVH adalah comfort, dan setting suspension Proton Saga ni saya rasa lebih kepada setting suspension yang lembut. Kalau saya nak compare dia dengan kereta yang lain, saya rasa karakter dia, ni dari pengalaman saya saja, saya rasa karakter dia lebih kurang macam kereta Toyota Yaris. Suspension dia lembut, yang kalau kita jenis suka langgar speed bump pun sebenarnya dia rasa selesa lagi kat dalam. Even passenger dekat belakang pun takkan komplain kalau kita jenis drive yang langgar-langgar speed bump dengan suspension setup kereta Proton Saga ni. Ok lah, sekali jom kita cakap pasal kereta ni punya fuel consumption ataupun penggunaan bahan api. So macam biasa, saya akan drive daripada tangki yang penuh kepada tangki yang hampir kosong, dan kali ni saya berjaya drive sejauh 400.4 km, dan apabila saya top up balik minyak, saya telah menggunakan sebanyak 31.072 liter minyak, iaitu minyak RON 95 berharga RM63.70. Dan apabila kita buat kiraan dia penggunaan bahan api saya dengan kereta Proton Saga ni, saya memandu secara biasa sahaja, tak ada hypermiling, aircon semua saya on macam biasa. Penggunaan bahan api saya adalah pada 7.7 liter per 100 km. Okey, itu saja yang saya nak share dengan anda semua tentang kereta Proton Saga Premium S. Semoga info yang saya share ni dapat membantu anda untuk membuat pilihan membeli kereta yang lebih bijak. Macam biasa, kalau suka dengan video ni, boleh kasih like, share dan juga subscribe ke YouTube channel kami untuk menonton lebih banyak konten otomotif yang macam ni. Kami juga ada website di alamat carsofmalaysia.com. Thank you for watching. Kita jumpa lagi dalam video yang seterusnya.